Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia Nampaknya Tan Sri Muhyiddin Yassin dan kawan-kawannya Di dalam bersatu semakin teruk kena sudah jatuh ditimpa ditimpa kayu balak. Sudah kena timpa kayu balak, kena masuk simen lagi. Sudah kena masuk simen, dipasang lagi batu bata. Sudah masuk batu bata, runtuh pula satu satu gunung di atas batu bata. Jadi sampai susah betul-betul susah lah. Nak bernapas pun susah. Said Sadik Said Abdul Rahman. <laughs> Aduh. Syed Saddiq Syed Abdul Rahman Membuat satu lagi kenyataan Yang memang uh, Pelik Tapi benar Kata Syed Saddiq Syed Abdul Rahman Saya dipujuk pegawai penyiasat SPRM Untuk sokong Muhyiddin Untuk elak pendakwaan Kata Syed Saddiq Wih ini biar betul Syed Saddiq ni Ahli Parlimen Muara itu Syed Saddiq Syed Abdul Rahman Hadir ke mahkamah bagi perbicaraan di empat pertuduhan bersubahat pecah amanah salah guna harta dan pengubahan wang haram di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Okey, ini dia sebut di mahkamah. Jadi saya berani untuk kongsikan kerana disebut di mahkamah. Bekas Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman mendakwa bekas Perdana Menteri iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin adalah merupakan punca beliau berdepan dengan pertuduhan rasuah. <laughs> Aduh. Bukankah Muhyiddin kata uh, <laughs> Zahid itu uh, apa dalang? Jadi rupanya sebelum Zahid jadi dalang, Muhyiddin lebih dahulu mendalangi. <laughs> Kalau betul dakwaan yang dibuat oleh Said Sadik sedaul Rahman, Said Sadik berkata beliau telah diminta untuk menyokong kepimpinan Muhyiddin supaya pendakwaan terhadapnya dihentikan ingatkan Mahadir saja yang selalu dicakap begini. Rupanya dia pun sama, tapi Mahadir tak buat begitu. Uh, jangan risau, Mahadir tak buat begitu. Tapi Muhyiddin pun saya yakin tak buat begitu. Semua orang tak buatlah. Tapi kalau Muhyiddin dan Mahadir tak pernah buat, kenapa si Sadiq kata begini pada Muhyiddin pula? Okey. Katanya, saya diminta sokong Muhyiddin Walaupun saya tidak mempunyai apa-apa masalah pribadi dengan beliau Namun jika sokong ini akan menghentikan pendakwaan terhadap saya Kata Sen Sadiq Itu dia kata di mana? Di mahkamah bukan di kedai runcit tau Bukan juga di kedai kopi Bukan juga di kedai mamak dan bukan di rumah saya Dan bukan di rumah kamu Dia cakap ini di depan hakim Di depan peguam-peguam Di dalam mahkamah katanya ini salah. Saya diberitahu oleh pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, saya adalah mangsa dakwaan politik. Ini tidak betul dan perlu diperbetulkan. Katanya di hadapan hakim Mahkamah Tinggi, Datuk Az Azhar Abdul Hamid ketika pemeriksaan balas dengan peguam bela Gobin Singh Dio Sekarang saya nak tengoklah supaya uh, Muhyiddin Yassin dapat membersihkan namanya. Saman si Said Saddiq ini kalau Said Saddiq menipu. Ah, tak payah nafi, tak payah nafi, tak payah sumpah laknat ke, sumpah apa tak payah. Yang rakyat mau tengok sekarang kalau betul Said Saddiq ini salah, saman dia. Sebab dia cakap di mahkamah ini tahu. Apa yang dia cakap di mahkamah ini akan dibukukan. Jadi sejarah boleh dibelajar boleh di, di apa boleh diakses pada bila-bila masa dan semua Rakyat Malaysia sekarang dan selama-lamanya akan tahu Muhyiddin pernah suruh Syed Saddiq Supaya buat jahat <laughs> Kalau betul Kalau salah saman Syed Saddiq Syed Saddiq yang juga bekas ketua angkatan bersatu anak muda atau armada bersatu Sebelum ini diarahkan untuk membela diri terhadap empat pertuduhan bersubahat Pecah amanah, Salah guna harta Dan pengubahan wang haram Iaitu amla Mengikut pertuduhan itu Beliau didakwa telah bersubahat Dengan penolong bendahari armada bersatu Iaitu Rafiq Hakim Razali Yang telah diamanahkan Untuk mengendalikan dana armada Yang berjumlah 1 juta ringgit Malaysia Melakukan pecah amanah dengan menyalahgunakan dana itu. Perbuatan tersebut didakwa dilakukan di CIMB Bank Berhad Menaras CIMB KL Central Jalan Central 2 di sini pada 6 Mac 2020. Pertuduhan itu dikemukakan mengikut Seksyen 406 Kanun Kesiksaan yang membawa hukuman maksimum penjara 10 tahun dengan sebatan serta boleh dikenakan denda jika sabit kesalahan. Bagi pertuduhan kedua, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman didakwa menyalahgunakan harta untuk diri sendiri iaitu wang sebanyak RM120,000 Malaysia daripada akaun Maybank Islamic Berhad milik Armada Bumi Bersatu Enterprise dengan menyebabkan Rafiq Hakim melupuskan wang tersebut. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini untuk mendapatkan berita yang lengkap anda boleh melayari malaysiagazette.com bertarik 23 Februari 2023 dengan tajuk saya dipujuk pegawai penyiasat SPRM untuk sokong Muhyiddin untuk elak pendakwaan kata Sen Sadek. Kita jumpa lagi. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi itu tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Wow, hari ini kita akan jalan jauh sedikit. Kita ada urusan bisnes paling besar di bumi. Oh, wow. tapi ada satu Twitter yang saya ingin kongsikan kepada anda yang sangat menarik. Jangan tinggalkan video ini kerana ada uh, maklumat yang sangat penting untuk kita dapat bersama-sama belajar berkenaan dengan rasuah yang sekarang ini berlaku. Rasuah yang sekarang ini menjadi jadi baru saja dibongkarkan di kerajaan yang dulu itu daripada satu twitter official menteri Pasola saya ingin kongsikan kepada anda maklumat yang mungkin anda belum pernah tahu tahukah anda kontraktor yang memberi rasuah kepada kedua-dua pemimpin parti pimpinan parti Bersatu PPBM adalah juga merupakan kontraktor yang sama yang telah mengendalikan pembinaan pusat kawalan penyakit negara atau NDCDC yang bermula pada 2021 yang pada ketika itu dibawa bekas Menteri Kesihatan Kadir Jamaludin. Jom kita selusuri bersama-sama fakta penting ini. Pertuduhan kes rasuah Saiful Wanjan untuk kes Jana Wibawa pada 21 hari bulan Februari 2023 ahli majlis tertinggi bersatu Wan Saiful Wan Jan telah didakwa menerima suapan bernilai 6.29 juta dalam membantu syarikat Neptunis Sendian Berhad untuk mendapatkan projek pembinaan Central Spine Road ke utusan, oleh utusan Malaysia. Pertuduhan kes rasuah sepupu menantu kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin pada 22 hari bulan Februari 2023 sekali lagi Adam Radlan bersatu segambut telah didakwa menerima suapan berjumlah 2 juta daripada Lian Tan Chuan dalam membantu syarikat Neptunis Sdn Bhd untuk mendapatkan peran projek IPD Kelang Selangor. Kedua-dua pertuduhan tersebut dibicarakan di hadapan Hakim Azura Alwi untuk kes Wan Saiful dan Hakim Rosilan Ros Saleh untuk kes Adam Radlan Di Mahkamah Session Kuala Lumpur Apa yang menarik ialah Kami mendapati bahawa Syarikat Bumi Putra dalam kurungan China Haha, <laughs> lucu tapi benar Ini iaitu Neptunis Demerhard Juga sekali lagi mendapat surat setuju terima tender SST untuk membina pusat kawalan penyakit negara NCDC bertempat di nilai Negeri Sembilan yang berjumlah 284 juta ringgit Malaysia. Mengikut sumber yang kami dapati dari portal rasmi Kementerian Kerja Raya, projek pembinaan ini akan dilaksanakan dalam tempoh 3 tahun 9 bulan bermula Oktober 2021 sila rujuk surat majlis penyerahan SST di bawah yang disempurnakan oleh Menteri Kerja Raya dan Menteri Kesihatan. Baru-baru ini, kita telah terima laporan bahawa terdapat beberapa masalah urus takbir takbir urus bagi perolehan Kementerian Kesihatan terutamanya mengenai 108 ventilator yang rosak dan tak dapat digunakan laporan dari Ketua Audit Negara bertarik 17 Februari 2023 yang mengalami kerugian sekitar 13.07 juta ringgit Malaysia. Jadi sebelum masalah baru timbul, perlukah kita sebagai rakyat yang membayar cukai meminta SPRM dan PDRM untuk menyiasat perolehan projek pembinaan NCDC ini supaya kita tidak lagi berlaku sopan rasuah daripada syarikat Neptunus Rembuhat sebelum keadaan menjadi lebih parah dan 97% bersetuju untuk siasatan dilakukan oleh SPRM dan PDRM. Juga sebagai rakyat Maharin, bolehkah Menteri Kesihatan iaitu Zaliha untuk memberitahu status pembinaan projek ini sewaktu sidang pertanyaan Menteri di dalam Dewan Rakyat nanti? Usulkan pertanyaan ini, ketirisan boleh dibendung untuk menjaga kebajikan pegawai perubatan. Di sini saya ingin sertakan semua rujukan dan dapatan dan laporan akhbar tempatan. Kita tidak mahu lagi kerajaan rugi dalam projek pembinaan NCDC yang selesai 2025 hingga 2026 nanti. Ditulis oleh Menteri Pasola, Kementerian Rakyat Marin dan Hak Asasi Walaun. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, apa pendapat anda? Untuk mendapatkan uh, uh, yang lengkap dengan Twitter ini, anda boleh masuk ke dalam Twitter Official Menteri Pasola. Official Menteri Pasola. Dengan itu nanti suara akan berjumpa di channel ini kita jumpa lagi. Bye bye.